UMNO Youth Chief Khairy Jamaluddin hoped the Terengganu political crisis would be solved without snap polls. At the opening of the UMNO Dungun Wanita, Youth and Puteri delegates meeting on Saturday, he said a Menteri Besar should not be replaced or changed as one wished, as it would disrupt the administration and the stability of the state government. Kita mau mengelak keadaan di mana ada sebarang usaha untuk menjatuhkan kerajaan ataupun satu kemungkinan di mana terpaksa diadakan pilihan raya negeri. Walaupun kita bersedia untuk menghadapi apa saja kemungkinan, pemuda UMNO berpendapat bahawa lebih baik kita mengelak daripada terpaksa mengadakan pilihan raya negeri. However, he said that the party and UMNO Youth are ever ready in the event of snap polls. He says the Prime Minister is trying to solve the matter and hopes that a suitable person can help solve the issue.